Bab tentang waktu sembahyang zuhur. Dengan sanadnya Imam Abu Dawud meriwayatkan dari Jabir bin Abdullah, katanya, kuntu usalli zuhur, saya bersembahyang zuhur bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka saya mengambil segenggam pasir, anak batu, litabruda fi kaffi, supaya ia sejuk dalam genggaman saya, untuk saya letakkannya di tempat letak dahi saya bersujud. Saya bersujud di atasnya kerana terlalu panas. Diriwayatkan dari Katsir bin Mudrik dari Al-Aswad bahwa Abdullah bin Mas'ud berkata, qadar sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada musim panas, yakni sembahyang zuhur, yaitu pada ketika bayang menjadi 3 aqdam, 3 tapak kaki, ila 5 aqdam, hingga kepada 5 tapak kaki bayang. Wa fi syita, dan pada musim sejuk 5 tapak kaki hingga kepada 7 tapak kaki. Diriwayatkan dari Abu Dzar, beliau berkata, kami pernah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka muazzin mahu melaungkan azan zuhur. Terus baginda bersabda, abrid, tunggu sejuk. Thumma arada an yu'adhdhina, kemudian muazzin mahu melaungkan azan pula. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, abrid, tunggu sejuk. Marratain, 2 kali baginda berkata begitu, ataupun 3 kali. Hatta ra'ayna fai'at tulul, sehingga kami nampak bayang at-tulul, bonggol-bonggol ataupun longgokan pasir yang rendah lah. Itu makna tulul, longgokan pasir ataupun tanah yang rendah, yang ni pusu lah, supaya pusu, bukan bukit, tak pusu. Thumma qala, kemudian baginda bersabda, inna syiddatal har min fayhi jahannam, sesungguhnya panas yang terlalu kuat itu adalah daripada wap neraka jahannam. Apabila panas kuat sangat, apabila panas bersangatan, fa'abridu bis salah, maka tunggulah waktu sejuk, tunggulah sejuk, tunggulah teduh sedikit untuk kamu mengerjakan sembahyang, yakni sembahyang zuhur di sini. Diriwayatkan dari Abi Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila panas kuat sangat, maka tunggulah sampai sejuk sedikit untuk kamu mengerjakan sembahyang. Ibnu Mawhab berkata bis salah, yakni fa'abridu bis salah, bukan fa'abridu anis salah. Beza lafaz. Fa inna syiddatal har min fayhi jahannam, kerana panas yang terlalu kuat itu adalah dari wap neraka jahannam. Diriwayatkan dari Jabir bin Samurah bahwa Bilal kana yu'adzinu zuhur, selalu melaungkan azan zuhur, idza dahadatis syams, apabila matahari tergelincir. Babun fi waqti salatil asr, ini bab tentang waktu sembahyang asar. Diriwayatkan dari Anas bin Malik bahwa beliau menceritakan kepada perawi di bawahnya, yaitu Ibnu Syihab, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersembahyang asar ketika mana matahari masih lagi putih dan tinggi dan hidup, masih lagi hidup, dan orang yang pergi ke Awali, yang di kawasan pinggir Madinah, dapat sampai ke sana, wasyamsu murtafi'ah,
dalam keadaan matahari masih lagi tinggi. Diriwayatkan dengan sanadnya, Imam Abu Daud meriwayatkan dari Zuhri bahawa beliau berkata, Awali, yakni kawasan pinggir Madinah itu terletak kira-kira 2 batu ataupun 3 batu. Qala, perawi berkata, dan saya rasa dia ada juga berkata atau 4 batu, yakni dari Madinah, dari pusat bandar. Seterusnya dengan sanadnya, Imam Abu Daud meriwayatkan dari Khaythamah, beliau berkata hayatuha. Tadi kan dalam hadis tadi dia kata matahari masih lagi putih, tinggi, hidup. Apa makna hidup? Hidup matahari. Hayatuha, yakni hidupnya matahari itu ialah antajida harraha, yaitu engkau masih merasakan kepanasannya. Itu makna hayat asyams, hidup matahari itu. Diriwayatkan dari Urwah bahawa Aisyah beliau berkata Aisyah menceritakan kepadaku, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersembahyang asar ketika matahari masih lagi berada di dalam rumahnya. Yani matahari kelihatan dari dalam rumahnya qabla an tazhara, yani sebelum matahari itu menghilang ataupun melepasi, yani dinding rumahnya, yani tidak kelihatan lagi dari dalam rumahnya. Diriwayatkan dari Ali bin Syaiban, katanya kami telah pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Baginda mentakhirkan sembahyang asar madamat asy-syams bayda naqiyah, selagi matahari itu putih dan bersih. Seterusnya riwayat daripada Ali radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hari Khandaq, mereka telah menghalang kita mengerjakan sembahyang wusta, yaitu sembahyang asar. Mala Allahu buyutahum wa quburahum nara, semoga Allah memenuhkan, mengisi rumah-rumah mereka dan kubur-kubur mereka dengan api. Dengan sanadnya, Imam Abu Daud meriwayatkan dari Abi Yunus maula Aisyah bahawa beliau berkata, Aisyah menyuruh aku menuliskan untuknya mushaf, yakni sebuah Al-Quran. Wa qalat, dan beliau berkata, apabila engkau sampai kepada ayat ini, engkau beritahu kepadaku. Yaitu ayat mana? Ayat hafizu ala salawati was salatil wusta. Apabila saya telah sampai ke ayat itu, saya pun memberitahu kepada beliau. Beliau pun mengimlakkan begini kepada saya, hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatil asri wa qumu lillahi qanitin. Kemudian Aisyah berkata, saya telah mendengar yang seperti tadi, seperti yang saya telah baca tadi dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya dengan sanadnya, Imam Abu Daud meriwayatkan dari Zaid bin Thabit bahwa beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersembahyang zuhur pada waktu hajirah, yakni sebaik sahaja matahari tergelincir. Walam yakun yusalli salatan ashadda ala ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minha, dan tidak ada satu sembahyang yang baginda mengerjakannya yang mana lebih sukar kepada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sembahyang zuhur itu. Maka turunlah ayat hafizu ala salawati was salatil wusta, dan baginda bersabda, inna qablaha salatain, ataupun waqala, itu maknanya fa'il dia tu Zaid bin Thabit, yang perawi hadis ini. Sesungguhnya sebelumnya ada 2 sembahyang dan selepasnya ada 2 sembahyang. Seterusnya dari Abi Hurairah, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang sempat mendapat 1 rakaat sembahyang asar